yakin dan percaya bahawa Bandaraya Johor Bahru akan muncul sebagai sebuah kota berwajah baru yang bukan sahaja bersih dan indah, malah kekal, selamat, kondusif dan juga berimej tinggi. Umpamanya, kerja-kerja pemulihan Sungai Sikit bukan terbatas kepada peningkatan kualiti air dan kebersihan sungai itu sendiri, malah tebing dan kawasan sekitar sungai itu akan diolah menjadi taman rekreasi hijau untuk kemudahan awam. Aliran trafik keluar masuk ke bandaraya ini juga akan dirancang semula untuk menggalakkan penggunaan pengangkutan awam secara optimum. Selain daripada itu, aspek keselamatan awam dan kesejahteraan penduduk, Bandaraya Johor Bahru juga akan terus diperkukuh melalui pelbagai pendekatan proaktif.